Hai, Assalamualaikum. Salam sahabat YouTube. Okey, hari ni saya kat kebun kan. Kalau kita duk mengkaji sejarah je sampai bila kita nak siap kebun kan. Cumanya itulah kan, antara sebabnya saya buat video sejarah tu, selain daripada ada data-data terbaru kan, adalah juga kan. Sebenarnya saya ke belakang masa tu. Maklumlah, apa ke nama tu, sibuk mengemas sisa-sisa kita nak bakar ni kan, sakit juga pinggang. Okey, hasil saya kacau pokok kan. Sebelah sini tak apa nampak sangat. Sebelah sini matahari. Tak tahulah dalam video ni boleh nampak tak, dah start ada yang kuning-kuning. Cumanya adalah seorang saya punya viewer kan, saya tak tahulah dia subscribe ke tak kan. Tapi dia tengok video saya ni, dia kata pakai chainsaw tu kan, tikam terus batang dia kan, lagi banyak racun boleh pam. Betul juga. Jadinya sebabkan yang ni pun dah nampak kesan racun tu, so tak apalah kalau kata dia hijau balik, memang kita tikam lah dia kan. Kita tikam je batang pokok dengan chainsaw. Okey, hari ni saya nak meracun je kan, sebab tadi kan dah nampak dah hijau-hijau. Cumanya itulah, badan pun tak apa nak sihat lagi kan. Kita racun setara yang boleh lah. Mungkin saya nak racun ni lah, racun kiri kanan ni. Buatlah untuk 4 sprinkler ke. Lepas tu tengoklah, hari lain mungkin kita boleh spray tepi-tepi pagar ke, spray dekat laman pondok ke kan. Tak tahu lagi berapa tong boleh galas, sebab badan pun tak apa sihat lagi kan. Okey, saya dah siap bancuh racun. Saya pakai racun Ecomet dengan racun Ametrek. Racun Aprim saya tak pakai hari ni, pasal saya campur dengan gam racun lah. Jadi saya nak pergi sembuh lah. Untuk hari ni saya rekod lah kot, saya sembuh racun. Sebab satu, dalam tu tak semak sangat, taklah takut sangat kan. Boleh nampak lah apa ada dalam tu kan. InsyaAllah tak ada apa-apa. Saya tak pasti saya ada cover ke tak untuk telefon ni. Takutnya tak bawa cover waterproof. Kan, kalau tidak nanti kan nak basuh telefon ni daripada racun, susah. Alah, tak bawa. Tak apalah, bila lagi nak test waterproof telefon ni kan. Kono waterproof. Okey, jom lah ikut saya meracun. Bismillahirrahmanirrahim. Jom. Okey, yang ujung ni kita tinggal untuk sekali dengan saya meracun keliling kebun. Kita pusing balik.
Okey, dan bakinya saya akan teruskan tanpa rakaman lah. Okey, saya dah siap sembuh 2 tong racun. Rehat kejap. Ya, memang terpaksa lah rehat kejap kan. Urat sakit. Okey, kalau perasan tadi, semburan yang saya pakai halus. Kemudian saya sembuh laju. Ada sebab kenapa saya sembuh laju. Dengan kenapa sebab semburan tu halus. Okey, untuk meracun, sebenarnya jenis semburan yang halus ni adalah lebih baik. Lebih baik sebab dia dia tidak, orang kata bila kena kat daun tu, dia tak menitik ke tanah. Jadinya semburan itu nipis, ya, layang-layang di atas tu. Kan, jangan risau sebab apa ni tak cukup ke, tak apa benda ke. Itu kita boleh adjust masa kita bancuh racun. Kan, racun tak lekat ke apa ke, itu pun kita boleh adjust masa bancuh racun. Macam kita takut racun tak lekat, kita boleh pakai gam racun. Kita takut racun tak pekat, kan, racun tu dia tak cukup kuantiti dia, kita boleh adjust kat pengracun juga. Jadinya kerja yang kita buat tu menjimatkan daripada segi tenaga dan daripada segi masa lah kan. Tapi kalau nak kata menjimatkan daripada segi kos tu, wallahualam lah, kena kira sendiri lah kan. Kalau kita pakai racun ikut semburan ni, lepas tu kita spray lama-lama kat pokok, silap-silap pun kita double juga. Racun lagi cepat habis, lagi banyak apa ni tong racun yang kita kena pakai. Macam kalau saya buat nipis-nipis ni, setakat kawasan tanaman pokok kelapa saya boleh buat 3 tong kan. Tapi kalau saya terpaksa saya nak buat ikut sukatan racun, kemudian semburan tu pun saya pakai semburan kasar. Lepas tu saya sembuh sampai basah meleleh-leleh dekat pokok tu, dekat rumpai tu kan. Saya sembuh sampai ada basah lencun lah. Mungkin saya terpaksa buat tak kurang daripada 5 tong. Daripada 3 tong saya kena buat 5 tong ke kan. Lepas tu masa bazir masa satu kan. Jadinya itulah, terpulang pada masing-masing lah nak setting macam mana racun rumpai ni. Macam saya doublekan glyphosate. Saya 1.5 kali gandakan racun Ametrax. Saya campur gam racun. Lepas tu saya setting kepala nozzle tu semburan halus kan. Lepas tu saya spray nipis-nipis je kat pokok kan. InsyaAllah berjaya. Sebab saya buat macam tu juga pun masa hujan hari tu. Berjaya, alhamdulillah kan. Jimatlah kos tenaga dengan kos masa kan. Kos apa ni racun mungkin tak lah. Okey, alhamdulillah saya dah siap dah untuk hari ni. Jadi sebelum mengakhiri video, video saya sebelum ni ada menceritakan tentang perbandingan kisah legenda Syria dengan kisah Ashabul Kahfi dalam Al-Quran. Penemuan terbaru saya sebab saya tak berhenti mengkaji setakat video tu. Penemuan terbaru saya menjumpai kisah Ma'ul Hayah ni, ada kajian yang membuktikan dia ditulis selepas zaman Nabi Muhammad SAW. Maknanya lagi jelas lah yang dia ni meniru kitab Al-Quran. Tapi apa-apa pun, itulah, kembalilah pada Quran. Itu kisah benar dia. Macam mana jadi dongeng ataupun macam mana jadi kita tak faham tu, apa semua tu, ada sebab dia. Sebab dia, kita punya sejarawan sendiri ada menolak kemungkinan yang tertentu kan. Dan sejarah ni dia macam satu persamaan matematik kan. Kalau ada satu pemala tu, pemala tetap tu yang kita buang, dia takkan dapat hasil dia macam mana yang kita nak. Jadinya apa yang dia orang tolak tu kena tanya sendirilah.
Tapi apa yang saya nampak dia orang tolak tu adalah dia orang punya kata penerimaan terhadap agama selain daripada agama Abrahamik. Macam tu. Kan, kesalahfahaman ke, penolakan ke apa ke. Daripada situlah yang menyebabkan sejarah Islam ni ataupun kisah-kisah dalam Quran ni jadi legenda. Dan seterusnya dia orang meletakkan yang dia mungkin berlaku sebelum zaman Nabi Musa, iaitu selepas zaman Nabi Ibrahim, agama Hanif. Ataupun dia orang letak terus kan zaman pre-recorded history, kan, sebelum sejarah yang bertulis. Itulah, kalau saya ada masa saya nak buat video yang sama juga dengan input penemuan yang terbaru dalam bahasa orang putih, kan. Tapi sebabkan saya bukanlah seorang pengkaji sejarah yang berkaliber, saya pun dapat daripada diorang, kan. Banyak yang saya dapat daripada diorang. Antaranya zaman Nabi dulu ataupun zaman sahabat ataupun zaman Khulafa' Ar-Rasyidin dulu, diorang dah cuba meneka dah siapa Zulkarnain ni. Antara nama yang diorang teka adalah Al-Sa'ab daripada Raja Himyar. Raja Himyar. Jadinya yang tu awal-awal lagi diorang dah buktikan bukan. Jadi dia tak termasuklah dalam perbincangan saya ni. Tapi itulah 4 nama dah. Jadi sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat bertani.